Wih, ada kereta. Makin banyak ya kedai yang di tepi hari tu. Time kita masih ni bukan banyak ya. Kan? Ya. How on earth? Oh, lain order sini. Ya, tu kan ada kedai. Dia punya anu pun, cat dia pun lain. Macam ni pelik, dia punya waktu dia tak nak ikut waktu Malaysia, dia ikut waktu Pakistan. Masjid ni kan dia punya azan tu. Dia punya azan akan lambat sejam, dia ikut waktu Pakistan. Pelik betul. Mana boleh kau duduk Malaysia, kau kena ikut waktu Malaysia lah kan, betul tak? Ya, betul. Kecuali subuh kot, subuh baru ikut waktu Malaysia. Kita solat zero sedet lah. Ha? Aku rasa ada tempat duduk. Saya pun syar. Seringkali paling gini kan? Boleh? Ini reserve parking lah. Parking hotel. Ha. Adamson punya hotel. Om dia Adamson hotel ni sebab saya. Reserve parking tu. Belakang on hot. Jalan sikit.